dan ditanya akan Siti Aisyah radhiyallahu taala bila ditanya kepada Siti Aisyah radhiyallahu taala apa soalan dia bila masanya ada seseorang itu mengerjakan kejahatan ha jadi soalan dia ha, saya ringkahkan soalan dia bilakah seorang itu akan mula jadi jahat maka jawab Aisyah orang itu akan jadi jahat bila mana dia merasa diri dia baik ha, mudah macam tu seorang so, tanya Aisyah Orang bila akan jadi jahat? Aisyah kata, orang akan jadi jahat bila mana dia merasa diri dia baik. Ha, the moment, orang, orang kampung saya kata, the moment dia rasa diri dia baik, maka moment itu sebenarnya dia telah jadi jahat. Ha, jadi, bahasa lama dia kata, ditanya akan Siti Aisyah, bila masanya ada seseorang itu mengejarkan kejahatan, bila orang itu boleh buat kejahatan, maka menjawab, ya, ya, Aisyah, apabila menyangka ia akan dirinya berbuat kebaikan. Bila dia rasa dia diri dia baik dan dia rasa diri dia buat kebaikan, maka di itu sebenarnya dia sudah mula menjadi jahat. Jadi berbuat baik itu adalah satu perkara yang baik. Berbuat baik itu adalah mahmudah, benda yang dipuji. Tapi merasa diri baik itu adalah mazmumah, benda yang dicela. Ingat tuan-tuan, berbuat baik itu adalah mahmudah, benda yang dipuji perkara yang dipuji sifat yang dipuji tapi merasa diri baik itu adalah satu mazmumah. Hari ini kita terbalik tuan-tuan. Kita rasa diri kita baik. Kita rasa kita sangsi kepada orang lain. Kita rasa orang lain le lebih jahat daripada kita. Sedangkan sahabat radhiyallahu taala anhum tuan-tuan, mereka ni adalah satu orang yang mana sentiasa malamah diri sendiri. Apa maksud malamah? mulamah, malamah dari sendiri sentiasa kutuk, kecam diri sendiri. Mereka sangsi terhadap diri mereka. Bukan sangsi pada iman mereka. Sangsi kepada amalan mereka. Benar-benar ke aku ni orang beriman yang apa ni, aku ni betul tak? Ha, buat kebaikan, kebajikan kepada Allah Ta'ala. Dali dia bila tuan-tuan? Mereka tak percaya kepada amalan mereka. Kenapa? Mereka takut tadilah. Takut-takut amalan aku ini tidak mencapai syarat dan KPI yang dikehendak Allah Ta'ala maka amalanku aku direjet. Satu kali nak Umar radhiyallahu dia datang kepada Hazrat Huzaifah radhiyallahu anhu. Hazrat Huzaifah bin Yaman, Huzaifah bin Yaman ni satu orang yang mana pemegang rahsia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Segala rahsia Nabi ada pada dia. Jadi bila Nabi telah wafat sallallahu alaihi wasallam, zaman Abu Bakar telah berlalu, bila tiba pada zaman Umar, Umar radhiyallahu ni bila mana matinya seseorang Umar dia akan cek Huzaifah dulu. Huzaifah pergi tak semayang jenazah? Kalau Huzaifah bin Yaman pergi semayang jenazah, cam dengan orang Islam, orang beriman. Kalau Huzaifah tak pergi semayang jenazah dia, cam lawa ini mungkin tersenarai di kalangan orang-orang yang munafik. Ha? Jadi Umar dia akan tengok Huzaifah dulu. Maka satu kali dia pergi kepada Huzaifah. Umar adalah anu dia kepada Huzaifah. Wahai Huzaifah dia kata, Aku datang kepada kamu, aku tahu sesungguhnya kamu pemegang rahsia bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan aku datang di sini bukannya maksud aku untuk suruh kamu memecahkan rahsia bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha walaupun dia pemimpin nombor 1 waktu tu. Boleh saja dia nak korek rahsia nak tahu siapa ni. Senarai-senarai. Ha orang yang apa itu apa orang-orang yang menduhaka negara ini kan. Dia boleh saja. Dia kata Huzaifah bukan aku datang untuk kamu membocorkan rahsia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma aku satu saja aku nak Aku nak tahu adakah aku termasuk dalam senarai-senarai orang yang munafik. Jadi dia fikir diri dia sendiri. Dia tak suruh tengok ada tak. Ali ada tak dalam senarai? Osman ada tak dalam senarai? Jubair ada tak? Dia tak. Kita tengok ada tak nama Umar dalam senarai munafik ni. Jadi sahabat mereka kecam diri dia sendiri. Mereka sangsi tak ada diri sini kita hari ni rasa diri baik. Rasa orang lain jahat daripada kita. Terbalik kita ni tuan-tuan. Allah rahmati kita, Allah baiki kita. Jadi dia kata Aisyah tadi kan apabila menyangka ia akan dirinya berbuat kebaikan dan memandang seorang laki-laki kepada Bashar bin Mansur. Ini cerita lain pula. Seorang laki dia pandang kepada Bashar bin Mansur rahimahullah ta'ala. Pada ketika memanjangkan ia-ia Bashar tadi akan sembahyang. Dan mengelokkan ia akan ibadat. Jadi Bashar bin Mansur ni dia tengah sembahyang. Sembahyang sunat lah. Jadi mari seorang duduk pandang dia. Rukuk dia. Sujuk dia. Maka tak kala selesai ia, bila Bashar ini selesai daripada ibadat dia tadi, semayangnya, berkata ia bagi laki-laki itu. Bashar, dia kata kepada laki-laki yang sedang pandang dia tadi, kata, jangan menipu akan dikau oleh barang yang engkau lihat daripada aku. Kerana iblis mengerjakan ibadat ia dan sembahyang ia beribu-ribu tahun. Kemudian jadi ia, ia iblis kepada barang yang jadi kepadanya. Ertinya jadi ia kafir wali azubillah. Ha, jadi dia sahabat ni orang duk perhati dia kita ni kalau orang perhati kita eh, kalau rukuk tadi tengok atas bawah nampak budak kecil je tak saya orang biasa. Orang duk budak kecil perhati kita, oh rukuk ni khusyuk dengan tawil Allah akbar sebab apa? Budak kecil duk perhati ni. Kan? Eh, tapi kalau tak ada orang, masya-Allah. Mazhab mana tak tahu dia semayang garu lebih 14 kali. Kan? Eh, bergerak sana bergerak sini. Tapi Bashar seorang so, sahabat tadi, Bashar bin Mansur tadi, bila orang perhati dia kata, dia kata, jangan tertipu kamu. Jangan menipu akan deka oleh barang yang kau lihat. Jangan tertipu apa yang kamu lihat semayang aku ni. Kerana kerana iblis mengerjakan ibadat ia. Iblis pun dia kerjakan ibadat dulu. Kan? Dan semayang ia iblis beribu-ribu tahun. Kemudian jadi ia kepada barang yang jadi kepadanya. Kemudian iblis jadi. Apa yang jadi kepada iblis? Tadilah saya baca mula-mula tadi. Aba wastakbarah wakana minal kafirin. Dia telah ingkar lalu takabur. dan dia telah disenaraikan di kalangan orang-orang yang kafir kepada Allah Subhanahu wa taala ertinya jadi ia-ia iblis kafir wal a'uzu billahi taala boleh lagi ke kita masuk dah masuk dah masuk dah betul dulu